22 sekolah jenis kebangsaan Tamil SJKT yang kekurangan murid sedang dalam proses pemindahan ke kawasan berkeperluan tinggi khususnya di kawasan bandar. Presiden MIC Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata pemindahan berkenaan jadi agenda MIC dalam meningkatkan mutu pendidikan masyarakat India. Jelasnya kebanyakan SJKT yang terletak di kawasan ladang kini hanya menampung 10 murid kerana ramai masyarakat India yang berhijrah ke bandar. Di dalam proses pembangunan sekolah Tamil, agenda kita, salah satu daripada itu ialah untuk memindahkan sekolah-sekolah daripada tempat-tempat di mana ada jumlah murid yang kurang kepada kawasan-kawasan ada keperluan yang tinggi. So kita kena mengisikan keperluan itu dengan memindahkan sekolah dari tempat di mana tiada ada keperluan, seperti sekolah ini. Katanya proses pemindahan itu perlu dilakukan secara berperingkat memandangkan cabaran seperti mendapatkan tanah dan kos pembinaan. Beliau turut meminta masyarakat memberi kerjasama menjayakan pemindahan itu supaya dapat mempertamatkan pendidikan.